they move. Nobody get hurt, they said. Make one wrong move, man, you wake up dead. I exercise my lyrical style instead. Wonder why you're dead and gone and forgotten, I said. Are they gonna come back for you? Campak bola. Lisha, campak bola. Give me the ball, please. Give me the ball. Give me the ball. Hey! No! Eh, kotor, kotor. Nah, dah sentanya. No! Pergi ke saya. Alisha, catch. Alamak. Eh, bangun. Jangan merangkak. Kasih ambil, kasih abang. Abang kasih adik. Alah, dia ambil batu pula. Kasih adik, kasih adik. Okey. Alisha, bangun. Oh, ya. Bangun. Okey, campak. Turun, throw. Throw the ball. Hey, throw the ball. Give me the ball. Lah bolanya. Basikal dah. Okay, lepas ni Alisha punya turn. Okay. Okay, sampai Pak Alisha. Biarkan je, biarkan je. Ambil tepi. Acik kena reach. Yeay. Nak bagi mana? Nak bagi mana? Yeay. Okey, kasih abang. Kasih abang. Okey, tak apa. Tengok. Sini jauh-jauh campak. That's the way. Sini, main sini. Mana ball? Throw, throw. Ah, campak. Kasih ayah. Okay, go pergi pak abang, abang. Minum air. Okey. Ya, minum air. Drink. Kasih adik air juga. Alisha, minum air. Ha, abang mana abang? Bo. Oh, abang jangan cepat ha. Hello. Hi.
Alisha. Alisha. Oh. Hello. Abang mana abang? Abe nga abe. Ingat tak? Yes. Alisha. Abang hanya abang. We don't need it.